Shalom dan kita bertemu kembali di dalam program Inspirasi Belia. Pada minggu ini, topik kedua, fokus kepada Nabi. Di studio bersama dengan saya pada minggu ini adalah belia daripada Gereja Semebak dan mereka yang akan membahaskan topik ini dengan saya pada minggu ini. Jadi, saya ingin memperkenalkan mereka dan mereka akan berinteraksi bersama dengan penonton kita pada minggu ini. Yang di sebelah saya, boleh perkenalkan diri. Okey. Nama saya Mel The Rich, tetapi panggilan saya Mel. Hai, nama saya Ricklin, boleh panggil saya Eric. Okey, nama saya Bernice Vernisa, boleh panggil saya Sasa. Hai, dan saya Claudia. Mari kita berikan hai kepada penonton kita yang di luar sana. Hai. Hai semua. Ya, jadi topik kita fokus kepada Nabi. Sebelum kita pergi kepada topik pelajaran kita ini, doa pendahuluan akan dipimpin oleh saudara Ricklin. Ya Tuhan, Bapa kami yang berada di kerajaan surga. Jadi pagi ini kami berasa sangat bersyukur kerana kami dapat bersama berkumpul untuk belajar tentang firman-Mu ya Tuhan. Semoga pelajaran yang kami belajar pada pagi ini akan berjalan dengan lancar. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa juru sama kami. Amin. Baiklah. Sekarang kita akan mempelajari topik kita pada minggu ini, di mana kita akan mendengar flashlight dan ayat kunci yang akan dikongsikan oleh saudari Sasa. Okey, dipersilakan. Okey, jadi flashlight dalam minggu ini berbunyi, bagi setiap orang yang memperoleh bahagian anugerahnya, Tuhan memberikan suatu pekerjaan demi orang-orang lain. Secara perorangan, kita harus berdiri dalam kesatuan kita dan berkata, ini aku, utuslah aku. Kependetaan bererti lebih daripada berkhotbah. Hal itu bererti mendidik orang-orang muda sebagaimana Elia mendidik Elisa, mengambil mereka dari pekerjaan-pekerjaan biasa dan memberikan kepada mereka tanggungjawab dalam pekerjaan Tuhan, tanggungjawab kecil-kecilan pada mulanya, lalu yang lebih besar bila mereka telah kuat dan berpengalaman. Jadi dalam ayat kunci untuk minggu ini, dalam 2 Raja-Raja 2 ayat 9, dan sesudah mereka sampai di seberang, berkatalah Elia kepada Elisa, mintalah apa yang hendak kau lakukan kepadamu, ku lakukan kepadamu, sebelum aku terangkat daripadamu. Jawab Elisa, biarlah kiranya aku mendapat 2 bahagian dari rohmu. Jadi itu ialah ayat kunci untuk minggu ini. Okey, terima kasih saudari Sasa, di mana pelajaran kita ini diambil daripada cerita Alkitab 1 Raja-Raja 19 dan juga 2 Raja-Raja 2. Jadi kita boleh baca juga di dalam buku Ellen G. White, Komentari Para Nabi dan Raja, bab 17 dan 18. Baiklah, kita akan pergi kepada bahagian apa pendapat anda. Di sini ada beberapa orang-orang mengikut berapa banyak mereka memimpin dalam kehidupan anda sekalian. Jadi untuk brainstorming ini, ada skala dia di mana yang pertama, nombor 1 adalah tiada pimpinan dan seterusnya sehingga nombor 5 adalah banyak memimpin. Jadi saya akan sebut di sini untuk sahabat saya. Mungkin saudari Claudia boleh berikan pendapat. Sahabat saya, adakah mereka memberi pimpinan ataupun tidak? Saya akan meletakkan di skala 3. Kadang-kadang memimpin, kadang-kadang tidak. Okey. Tuhan, Mel. Bagi saya ini memang tidak dapat dinafikan lah. Memang 5 banyak memimpin saya. Okey, Mel. Bagaimana dengan pendeta? Saudara Ricklin. Bagi saya, pendeta 5. 5. Okey. Bintang TV, saudari Sasa. Alif Aziz. Okey, kalau bintang TV, saya akan bagi 2 lah kot.
tak juga kata tiada pimpinan, sebab ada juga bintang TV yang memberi inspirasi, yang memberi pimpinan kepada kita, tapi ada juga yang negatif itulah, yang tidak memimpin langsung, membawa kepada negativity. Okey. Satu lagi yang terakhir ini, bapa saya. Ada siapa yang ingin menjawab? Bapa banyak memimpin juga, nombor 5. Nombor 5. Sebab sama juga dengan kalau saya pilih ibu saya pun saya letak nombor 5. Sebab mereka nak yang terbaik untuk anak-anak mereka. Ya, betul. Saya pun setuju dengan ini. Kalau ibu dan bapa kita, mereka yang lebih banyak memimpin kita secara fizikal lah dalam kehidupan kita dalam keluarga. Dan Tuhan ini bagi saya adalah secara rohaninya, betul tidak? Tuhan yang memberikan inspirasi dalam kehidupan kita dan juga mungkin motivasi daripada ayat Alkitab. Jadi terima kasih kepada anda semua yang memberikan pendapat tadi. Jadi kita akan mendengar inti cerita kita pada minggu ini. Dipersilakan. Okey, saya akan baca bahagian yang pertama dulu. Setelah Elia pergi dari sana, ia bertemu dengan Elisa bin Safat yang sedang membajak dengan 12 pasang lembu. Sedang ia sendiri mengemudikan yang ke-12 ketika Elia lalu dari dekatnya, ia melemparkan jubahnya kepadanya. Lalu Elisa meninggalkan lembu itu dan berlari mengikuti Elia. Katanya, biarkanlah aku mencium ayahmu dan ibuku dahulu, lalu aku akan mengikuti engkau. Jawabnya kepadanya, baiklah, pulang dahulu dan ingatlah apa yang telah kuperbuat kepadamu. Lalu berbaliklah ia daripada Elia. Ia mengambil pasangan lembu itu, menyembelihnya dan memasak dagingnya dengan bajak lembu itu sebagai kayu api. Ia memberikan daging itu kepada orang-orangnya. Kemudian makanlah mereka. Sesudah itu bersiaplah ia, lalu mengikuti Elia dan menjadi pelayanannya. 50 orang dari rombongan Nabi itu mengikut berjalan, tetapi mereka berdiri memandang dari jauh ketika keduanya berdiri di tepi sungai Yordan. Lalu Elia mengambil jubahnya, digulungnya, dipikulkannya ke atas air itu, maka terbagilah air itu ke sebelah sini dan ke sebelah sana, sehingga menyeberanglah kedua-duanya dengan berjalan di tanah yang kering. Dan sesudah mereka sampai di seberang, berkatalah Elia kepada Elisha, mintalah apa yang hendak ku lakukan kepadamu sebelum aku terangkat daripadamu. Jawab Elisha, biarlah kiranya aku mendapat 2 bahagian dari rohmu. Berkata Elia, yang kau minta itu adalah sukar. Tetapi jika engkau dapat melihat aku terangkat daripadamu, akan terjadilah kepadamu seperti yang demikian, dan jika tidak, tidak akan terjadi. Sedang mereka berjalan terus sambil berkata-kata, tiba-tiba datanglah kereta berapi dengan kuda berapi memisahkan keduanya. Lalu naiklah Elia ke syurga dalam angin badai. Ketika Elisa melihat itu, maka berteriaklah ia, Bapakku, Bapakku, kereta Israel dan orang-orangnya yang berkuda. Kemudian tidak dilihatnya lagi. Lalu direnggutkannya pakaiannya dan dikoyakkannya menjadi 2 koyakan. Sesudah itu dipungutnya jubah Elia yang telah terjatuh. Lalu ia berjalan hendak pulang dan berdiri di tepi sungai Yordan. Ia mengambil jubah Elia yang telah terjatuh itu, dipukulkannya ke atas air itu sambil berseru, "Di manakah Tuhan, Tuhan Elia?" Ia memukul air itu, lalu terbagi ke sebelah sini dan ke sebelah sana. Maka menyeberanglah Elisa. Ketika rombongan Nabi yang dari Yeriko itu melihat dia dari jauh, mereka berkata, "Roh Elia telah hinggap pada Elisa." Mereka datang menemui dia, lalu sujudlah mereka kepadanya sampai ke tanah. Mereka berkata, "Coba lihat, di antara hamba-hambamu ini ada 50 orang laki-laki,
orang-orang tangkas. Biarlah mereka itu pergi mencari tuanmu. Jangan-jangan ia diangkat oleh roh Tuhan dan dilemparkannya ke atas salah satu gunung atau ke dalam salah satu lembah. Elisa menjawab, janganlah suruh pergi. Tetapi ketika mereka mendesak-desak dia sampai memalukan, maka berkatalah ia, suruhlah pergi. Mereka menyuruh 50 orang. Orang-orang ini mencari 3 hari lamanya, tetapi tidak bertemu dengan Elia. Ketika mereka kembali kepada Elisa yang masih tinggal di kota Yeriko, berkatalah ia kepada mereka, bukankah telah kukatakan kepadamu, jangan pergi? Berkatalah penduduk kota itu kepada Elisa, cobalah lihat, letaknya kota ini baik seperti tuanku lihat. Tetapi airnya tidak baik dan di negeri ini sering ada keguguran bayi. Jawabnya, ambillah sebuah pinggan baru bagiku dan taruhlah garam ke dalamnya. Maka mereka membawa pinggan itu kepadanya. Kemudian pergilah ia ke mata air mereka dan melemparkan garam itu ke dalamnya serta berkata, beginilah firman Tuhan, telah kusehatkan air ini, maka tidak akan terjadi lagi olehnya kematian atau keguguran bayi. Demikianlah air itu menjadi sehat sampai hari ini sesuai dengan firman yang telah disampaikan Elisa. Elisa pergi dari sana ke Betel, dan sedang ia mendaki, maka keluarlah anak-anak dari kota itu lalu mencemohkan dia serta berseru kepadanya, naiklah botak, naiklah botak. Lalu berpalinglah ia ke belakang dan ketika ia melihat mereka, dikutuklah mereka demi nama Tuhan. Maka keluarlah 2 ekor beruang dari hutan lalu mencabik-cabik dari mereka 42 orang anak. Dari sana pergilah ia ke Gunung Karmel dan dari sana pula kembalilah ia ke Samaria. Okey, terima kasih kepada pembaca semua yang telah memperkongsikan inti cerita pelajaran kita, topik kita pada minggu ini, di mana saya ingin memberikan ringkasan cerita kita pada minggu ini mengenai Nabi Elia yang naik ke kerajaan syurga dan juga telah memilih Elisa sebagai penyambung dia yang seterusnya. Nabi Elisa ini juga, dia juga masih dicemuh dan diejek oleh anak-anak yang melihat kepada keadaan fizikal dia sebagai figure yang dipilih oleh Tuhan tadi, walaupun dia botak, di mana kerana dia botak lah dia telah dicemuh dan diejek. Tapi di sana juga Tuhan telah memberikan mukjizat ataupun balasan terhadap ejekan Nabi Elisa ini tadi kepada anak-anak itu, di mana semua anak-anak itu seramai 42 orang telah menjadi mangsa beruang. Jadi inilah ringkasan cerita kita untuk topik pada minggu ini. Jadi kita akan pergi kepada kupasan dari cerita, inti cerita kita, di mana ada ayat-ayat Alkitab yang mengandungi 4 cerita utama mengenai Elisa. Setiap ayat-ayat Alkitab tersebut, apakah yang kita boleh fikirkan Tuhan mahu kita pelajari dari cerita ini? Jadi untuk soalan yang pertama yang akan dibahaskan oleh saudara Eric, pelajaran yang Tuhan mahu kita pelajari, di mana Tuhan menggunakan Elia untuk memanggil Elisa di dalam 1 Raja-Raja 19 ayat 19 hingga 21. Jadi saudara Eric boleh bahaskan. Okey, jadi apa yang saya fahamkan dari sini, Tuhan menggunakan Elia sebagai pemimpin yang dapat membantu dia untuk memanggil seseorang untuk mengikut dan mempelajari tentang dia. Contohnya youth leader lah. Tuhan menggunakan dia untuk memanggil semua junior-junior yang baru untuk mengikut, untuk mempelajari tentang dia semasa hari Sabat. Bukan semasa hari Sabat saja, bila-bila masalah dan di mana-mana sahaja. Saya ingin tambah daripada itu adalah, kalau kita lihat, ini adalah hubungan Elia dan Elisha, ya, seperti mentor dengan mentee. Okey, Tuhan memanggil kita, ada yang Tuhan memanggil untuk menjadi Elijah,
ada juga yang Tuhan panggil untuk menjadi Elia. Apa maksud saya? Ada Tuhan memanggil kita untuk menjadi mentor kepada para belia-belia yang baru, para belia-belia yang masih muda. Mentor ini adalah ditugaskan untuk mengajar tentang firman Tuhan, mengajar pekerjaan Tuhan. Okey? Dan daripada segi menti pula, Tuhan juga mencari pemuda-pemuda baru yang bersedia untuk mendengar, untuk menerima firman-firman daripada Tuhan, ajaran-ajaran daripada Tuhan, dan bukan saja terima tetapi meneruskan. Okey, meneruskan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Sama seperti dalam cerita ini Elisha, dia meneruskan pekerjaan Elijah yang diangkat oleh Tuhan lah ke syurga lah. Itu tambahan daripada saya lah. Jadi terima kasih kepada semua yang telah memberikan pendapat tadi dan juga pandangan. Jadi kita beralih kepada soalan yang kedua. Elisa meminta dan mendapat 2 kali ganda roh Tuhan daripada 2 Raja-Raja 2 ayat 7 hingga 10. Apakah pelajaran yang Tuhan mahu kita pelajari daripada ayat ini dan juga dari Elisa ini? Okey. Jadi untuk lebih memahami soalan ini, kita lihat balik dalam inti cerita tadi, kita baca balik. Dan sesudah mereka sampai di seberang, berkatalah Elia kepada Elisha, mintalah apa yang hendak ku lakukan kepadamu sebelum aku terangkat daripadamu. Jadi kita tengok sini, Elijah adalah mentor yang sangat bagus. Daripada dia kata, oh saya sudah tua, so bagus kamu buat sesuatu untuk saya. Tapi tidak. Walaupun dia sudah tua, dia katakan, apa yang boleh saya lakukan untuk kamu? Dia menanya kepada dia punya menti tadi. Dia tidak sombong. Dia masih ingin mengajar dia punya menti, Elia itu. Dan apa kata Elia? Dia menjawab sana, biarlah kiranya aku mendapat 2 bagian dari rohmu. Jadi di sini dia ada kaitan daripada satu ayat. Kalau kita baca Ulangan 21 ayat 15 hingga 17, saya ada di sini. Ini adalah berkaitan dengan hak kesulungan. Jadi ayat 15, apabila seorang mempunyai 2 orang isteri, yang seorang dicintai dan yang lain tidak dicintainya, dan mereka melahirkan anak-anak lelaki baginya, baik isteri yang dicintai maupun isteri yang tidak dicintai. Dan anak sulung adalah dari isteri yang tidak dicintai. Maka pada waktu ia membagi warisan harta kepunyaannya kepada anak-anaknya itu, tidaklah boleh ia memberikan bagian anak sulung kepada anak dari isteri yang dicintai, merugikan anak dari isteri yang tidak dicintai, yang adalah anak sulung. Tetapi ia harus mengakui anak yang sulung, anak dari isteri yang tidak dicintai itu, dengan dengan memberikan kepadanya 2 bagian dari segala kepunyaannya, sebab dialah kegagahannya yang pertama-tama, dialah yang mempunyai hak kesulungan. Jadi dalam erti kata lain, apabila Elisha mengatakan ini, bagi 2 bahagian kepada saya, maksudnya buatlah saya ini seperti anak sulung kamu. Biarlah saya meneruskan pekerjaan kamu. Biarlah saya jadi sebagai anak sulung bukannya untuk mendapat bahagian kuasa kamu, bukannya untuk mendapat kekayaan, bukan, tapi dari segi untuk meneruskan pekerjaan kamu. Okey, ini sama seperti yang dikatakan oleh Yesus kepada rasul-rasulnya. Yesus mengatakan greater works, okey? Greater works. Maksudnya, adakah kita akan melakukan greater works seperti kita lebih banyak membawa orang daripada mati untuk hidup balik seperti Yesus? Tidak. Maksudnya ialah kita akan lebih menjangkau lebih banyak orang. Meneruskan pekerjaan Tuhan untuk menjangkau lebih banyak orang. Jadi itu yang dimaksudkan oleh Elisha tadi. Okey, terima kasih saudara Mel yang telah memperkongsikan pendapat untuk soalan yang kedua ini. Jadi kalau kita lihat di sana, Elisha dia meminta 2 kali ganda roh Tuhan ini adalah untuk meneruskan pekerjaan Tuhan. Yang mungkin bagi saya sendiri pada masa itu tiada orang lain yang sanggup untuk melakukannya. Betul kan? Betul. Jadi
cuma Elisha saja yang telah dipanggil. Dan juga kalau kita lihat di sana, Elia mengatakan sebelum dia naik ke syurga, kalau kamu tidak dapat melihat saya naik ke syurga, maka tidak terjadilah. Tapi kalau kita lihat di sana, Tuhan membenarkan Elisha melihat. Jadi saya rasa Tuhan berkenan dengan Elisha ini. Jadi terima kasih kepada Mel. Jadi soalan yang seterusnya dari air disembuhkan, 2 Raja-Raja 2 ayat 19 hingga 22. Pelajaran yang Tuhan mahu kita pelajari daripada air disembuhkan ini. Okey, kalau kita tengok soalan ini, air disembuhkan, dalam inti cerita tadi kita dapat lihat dan fahami di mana air di kota Jericho itu memang kotor. Dan apa yang Elia lakukan, dia mengambil sebuah pinggan baru dan meletakkan garam di dalam pinggan itu dan membawa pinggan itu kepadanya. Kemudian pergilah ia ke mata air mereka dan melemparkan garam itu ke dalamnya serta berkata, "Beginilah firman Tuhan, telah kusihatkan air ini." So, kalau kita tengok di sini, ini adalah mukjizat pertama yang dilakukan oleh Elisha, di mana Tuhan menunjukkan bahawa Elisha ini merupakan nabi yang dia pilih selepas Elia tadi. Elisha merupakan nabi yang dia pilih selepas Elia tadi naik ke syurga. Jadi kalau kita sebagai belia decide untuk mengikut Tuhan, pasti Tuhan akan sentiasa membantu kita lah. Kalau kita rasa macam benda tu susah untuk kita melakukan penginjilan, tetapi percaya kalau kita memang betul-betul sukarela seperti yang saya katakan tadi, kalau kita betul-betul sukarela seperti Elisha, pasti Tuhan akan membantu kita dalam apapun perkara yang kita lakukan supaya penginjilan kita tu ataupun yang kita kabarkan itu memang akan disampaikan dengan betul lah. Itu saja. Okey, dekat kota Jericho adalah kota pertama yang dijelajah oleh orang Israel. Ya. Ketika mereka keluar dari Mesir, mereka masuk ke tanah Kanaan. Kota Jericho adalah kota yang pertama mereka perlu melalui. Dan itu kita tahu ceritanya, mereka mengelilingi kota itu 7 hari dan Tuhan bersama dengan mereka, kota itu roboh. Dan yang memimpin mereka untuk perjalanan itu adalah Joshua. So ketika kota itu sudah roboh, Joshua telah meletakkan satu sumpahan. It's a curse. Siapa yang cuba mendirikan balik kota Jericho ini, anak-anak keturunannya akan hampus. Okey. Jadi kalau kita terus baca lagi, memang ada orang yang cuba mendirikan kota itu dan anaknya memang hampuslah. Okey. Dan sekarang kota itu dia punya tanah tidak subur. Tidak subur. Ini adalah kota Jericho. Maksudnya dulu tanah itu sepatutnya subur. Sepatutnya mempunyai air yang bersih. Tetapi kerana Joshua telah memberi satu sumpahan kepada tempat itu, jadi itu yang menyebabkan airnya kotor. Ini adalah efek daripada sumpahan tersebut. Dan dari sana Elisha adalah nabi yang break the curse lah, yang melakukan mukjizat. Yang mampu untuk menghilangkan sumpahan itu. Sumpahan itu bukan, kalau pendapat saya, bukan siapa tadi, Joshua yang beri. Kalau tidak ada kuasa Tuhan. Jadi Tuhan juga yang membenarkan sumpahan itu berlaku, dan melalui Elisha dia menunjukkan dari kuasa Tuhan juga yang mengangkat sumpah itu daripada kota Jericho. Jadi kita tengok, apabila kita decide untuk mengikut Tuhan, apabila kita memilih untuk melakukan pekerjaan Tuhan, nampak macam susah kan, satu sumpahan yang besar, tapi Elisha mampu untuk buang. Sebab dia membenarkan Tuhan bekerja di dalam hidup dia. Jadi kalau kita sebagai belia ini, kalau kita benarkan Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita, kita juga akan dapat melakukan kerja-kerja yang hebat dalam nama Tuhan lah. Okey, kalau saya terima kasih kepada pembahas kita. Yang seterusnya, soalan yang seterusnya adalah Elisha diejek. Di bahagian ini di mana 2 Raja-Raja 2 ayat 23 hingga 25. Jadi apakah pelajaran yang Tuhan mahu kita pelajari daripada Elisha diejek ini?
Okay, kita lihat balik pada inti cerita. Bagaimana dia diejek. Okay, dia diejek di kota Betel. Kota ini ialah satu kota yang rakyatnya menyembah berhala. Mereka tidak percaya pada Tuhan. Jadi mungkin masa tu mereka dah dengar cerita yang Elijah yang naik ke syurga. Jadi Elisa ni meneruskan, so mereka mengejek dia lah. Dah lah dia botak. Dia kata naik botak. Mungkin dia ejek supaya Elisa ni pun naik ke syurga macam Elijah lah. Dan mereka body shaming juga yang dia botak. So dari sini apa yang saya pelajari, selepas tu Elisa dia menyumpah mereka dan beruang pun keluar dan menyerang anak-anak ini. Jadi ada tak dia minta beruang tu keluar dalam cerita ni? Tak ada. Dia hanya disebut di sini, dia hanya mengutuk mereka demi nama Tuhan saja. Yang mengeluarkan beruang itu ialah Tuhan. Jadi apabila kita melakukan pekerjaan Tuhan, memang akan ada cabaran-cabaran. Memang ada orang yang akan negatif. Memang ada orang yang akan cuba untuk mengejek, cuba untuk menjatuhkan, mengecam dan membuat semangat kita jatuh. Seperti anak-anak muda ini tadi yang nakal ini. Tetapi kita kena tahu yang Tuhan, percaya yang Tuhan bersama dengan kita. Apabila kita taat dengan Tuhan, Tuhan yang akan bekerja untuk kita. Okay, kita letakkan masalah kita pada Tuhan. Tuhan yang akan deal with it. So macam ni tadi, Tuhan yang menghantar beruang itu untuk deal dengan budak-budak tu. Itu pelajaran yang pertama. Pelajaran yang kedua pula untuk budak-budak yang mencemoh ni. Mereka bukan hanya setakat mencemoh Elisa, tapi dalam kata lain, mereka sebenarnya mencemoh Tuhan. Okay? Dia mencemoh kepercayaan Elisa kepada Tuhan. Pekerjaan Elisa untuk Tuhan. Jadi apabila kita mencemoh Tuhan, apabila kita melawan Tuhan, tidak taat, akan ada satu balasan yang kita dapat. What we reap is what we sow lah. Apa yang kita buat itu mesti ada akibatnya. Kita buat benda yang jahat, akibatnya jahatlah. Seperti anak-anak ni tadi, dimakan oleh beruang. Okay? So, itu pelajaran yang saya pelajari untuk bahagian ejekan yang diperoleh oleh Elisa ini tadi. Itulah tadi 4 soalan yang kita telah kupaskan daripada inti cerita kita, dan sebelum itu saya ingin pergi kepada pandangan lain. Saya ingin membacakan di sini di dalam buku Ellen G. White, Membina Kehidupan Abadi. Tuhan menginginkan agar kita menggunakan setiap pemberian yang kita miliki, dan jika kita berbuat hal ini, kita akan dapatkan pemberian yang lebih besar lagi untuk digunakan. Ia tidak menganugerahkan kita secara gaib kesanggupan yang kurang pada kita, tetapi sementara kita menggunakan apa yang kita miliki, ia akan bekerja dengan kita untuk meningkatkan dan menguatkan setiap kemampuan kita. Jadi ini adalah pandangan lain yang berkaitan dengan topik kita pada minggu ini. Jadi seterusnya saya pergi kepada berhubung kepada kehidupan, di mana saya ambil daripada pelajaran pada hari Jumaat. Baca 1 Petrus 2 ayat 21 ini. Sebab untuk itulah kamu dipanggil, kerana Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagimu supaya kamu mengikuti jejaknya. Jadi, cuba pertimbangkan soalan ini. Tuhan telah memberikan saya talenta kerohanian yang unik dan pelbagai. Apakah pemberian-pemberian tersebut dan bagaimanakah Tuhan memanggil saya untuk menggunakan talenta tersebut untuk membina kerajaan-Nya? Okey, jadi kita lihat soalan tadi tentang memberikan saya talenta kerohanian yang unik dan pelbagai. Jadi saya percaya setiap kita ada talenta kerohanian yang berlainan. Saya tak boleh katakan saya ada talenta yang sama seperti semua orang. Mungkin saya ada talenta yang lain. Saudara Eric ada talenta lain. Claudia lebih hebat dalam ada kelebihan dia sendiri dalam talenta dia sendiri. Jadi kita tahulah apa yang kita ada tu. Tapi kita perlu menggunakan talenta tersebut untuk kemuliaan Tuhan lah, untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Bagaimana kita nak lakukan itu, kita perlu membuka hati kita secara sukarela. Kita kena
motivasikan diri untuk menyumbang dalam pekerjaan-pekerjaan di gereja. Contohnya, tak semesti di gereja, pelayanan kita di luar juga, dalam pergaulan kita dengan rakan-rakan, seperti apabila kita berkawan kan, mereka dapat lihat apa yang kita lakukan tu berlainan dari orang lain. Kita baik dengan orang lain. Orang jahat dengan kita, tadi kita sebut tentang kejahatan kan, tentang revenge kan, kita tidak membalas dendam, tetapi kita sentiasa menunjukkan kebaikan. Itu pun salah satu talenta yang ada, yang boleh menunjukkan, yang boleh mencerminkan Tuhan Yesus di dalam kehidupan kita, dan akan membawa banyak orang mengenal Tuhan, membawa banyak jiwa-jiwa mengenal siapa itu Tuhan, merasakan kasih sayang Tuhan melalui kehidupan kita. Jadi itu pendapat saya lah. Okey, terima kasih Saudari Sasa. Dan saya dipahamkan Riklin ataupun Eric di sini adalah ketua belia di Semerbak. Jadi bagaimanakah kamu menggunakan pemberian Tuhan ini sebagai ketua belia ini, posisi ini, untuk pekerjaan Tuhan di gereja anda? Bagaimana? Mungkin boleh kongsikan sedikit? Okey. Jadi pada pendapat saya dengan soalan ini, saya lah sebagai ketua belia, semua ketua belia di mana-mana tempat lah di luar sana kah. Jadi yang paling penting ada dalam diri dia adalah ciri-ciri kepimpinan. Dan yang paling penting lagi, knowledge dia tentang firman Tuhan. Jadi kalau tidak ada itu, dia memang tidak dapat untuk membimbing pengikut-pengikutnya. Contohnya lagi, kita sebagai ketua, kita mesti berani untuk approach sesiapa yang kita mahukan itu, untuk mempelajari tentang Tuhan ini. Contohlah, minggu ini kita ada satu program yang kita perlu memberikan dan memberikan tugas kepada pengikut-pengikut kita itu. Kalau dia tiba-tiba menolak, memberikan alasan, jangan terus berputus asa. Kita mesti menanyakan kepada dia, bilakah kamu dapat untuk mengambil tugas itu, supaya kita dapat membahagikan tugas itu sama rata, supaya semua pengikut-pengikut itu akan menjalankan tugas dia di tempat dia masing-masing itu. Okey, ada penambahan? Ya, boleh terus. Bagi saya, mungkin Eric sendiri tidak melihat, tetapi kami sebagai belia di sini yang mengikuti dia, kami dapat melihat. Yang saya dapat melihat daripada dia betul-betul berusaha, dia rajin dan dia tidak putus asa. Okey, dalam minggu ni dia ditugaskan untuk mengetuai satu program di gereja, dan dia telah mencari banyak orang, banyak belia-belia sebelum ni. Okey, memanggil mereka, kontak mereka, bolehkah kamu melakukan tugas ini? Selain daripada itu, dia sendiri juga menghantar pelajaran-pelajaran, okey, yang akan dikongsikan pada program tersebutlah. Selain itu, dia juga menanya setiap yang bertugas, bagaimana kamu, adakah kamu bersedia, adakah kamu dapat melakukan tugas ini. Jadi dia prihatin untuk tahu para belia ini. Okey, itulah talenta dia. Okey, dia talenta dia sebagai seorang pemimpin. Dia juga ada talenta untuk bertanggungjawab dengan kerja yang diberi dia. Dia menyediakan jadual. Okey, dia berhubung dengan ketua gereja untuk mengatakan ini adalah masa kami akan melakukannya, di sini tempatnya, begini programnya. Okey, dia ada pemikiran tanggungjawab untuk melakukan perkara itu. Itulah talenta dia untuk apa? Untuk menyebarkan firman Tuhan lah. Dari situlah yang saya lihat daripada dia lah. Okay, terima kasih saudara Mel yang telah memberikan sedikit tentang perwatakan saudara Riklin ataupun Eric ini tadi, dari segi dia menjadi seorang ketua belia di Semerbak. Jadi kita akan pergi kepada rumusan cerita kita pada minggu ini. Topik kita pada minggu ini yang akan dikongsikan oleh saudari Claudia.
Okey, kalau kita dengar perkataan Nabi, macam Nabi macam seorang yang sangat hebat. Ya, kalau kita dengar saja, baca saja, memang wow, hebat Nabi ni. Tapi seperti yang kita tengok dalam cerita kita pada hari ini, Elisa hanya seorang yang biasa, macam yang dikongsikan oleh saudara Mel tadi. Dia cuma seorang petani yang ada lembu, and dia bukanlah seorang yang sangat hebat sebenarnya. Tetapi kalau kita letakkan di situasi kita sendiri, kalau kita lihat Elisa ni, kita boleh jadikan dia sebagai satu contoh dalam kehidupan kita. Begitu juga dengan para belia di luar sana, di mana kalau kita di gereja, kita akan dilihat sebagai seorang yang macam new generation, yang masih baru, yang kurang pengalaman, belum banyak makan garam, orang tua cakap kan. Jadi kalau kita lihat di perspektif yang positif, sebenarnya kita boleh jadi hebat seperti Elisa kalau kita meletakkan Tuhan dulu dalam kehidupan kita, dan kita pasti boleh memimpin seperti Elisa lah. Seperti yang saudara Eric kongsikan tadi, dia cakap dia sabar. Okey, dia sabar. Bukan, saya percaya bukan sikit juga dugaan yang dia hadapi dengan kalau kita lihat dengan belia sekarang, senior Zaman youth dengan lagi. Senior youth dengan junior youth sangat berbeza zaman dia. Millennial, Gen XY. Begitulah cabaran yang kita hadapi dengan teknologinya lagi. Dan kalau kita lihat belia pada zaman sekarang, yang muda-mudi yang masih sekolah, mereka punya fikiran ada berbeza sikit dengan kalau comparekan dengan dengan senior youth. Ya. Ada penambahan? Okay, jadi saya setujulah dengan apa yang dikatakan oleh saudari Claudia tadi, di mana Elisa ni hanya orang biasa saja, tetapi dengan adanya kuasa Tuhan, kita pun dapat juga melakukan perkara yang besar seperti apa yang Elisa lakukan, dapat menjangkau banyak jiwa. Jadi apabila kita yang decide, we have to decide lah, kita mesti pilih untuk melakukan kerja tu, walaupun tidak senang. Tadi kita dah bincang, bukan senang, banyak cabaran. Yes, banyak cabaran. Tapi yang penting dari pelajaran ni, kita kena tahu the important figure yang perlu ada dalam pekerjaan ini ialah Tuhan. Mesti ada Tuhan. Yeah. Barulah kita dapat menempuhi semua ini. Tidaklah dengan senang, tapi kita dapat buat. We can do it, macam Elisa. Dia dapat buat walaupun dia hanya seorang petani. Okey, terima kasih atas tambahan itu tadi untuk rumusan dan kesimpulan topik kita pada minggu ini, fokus kepada Nabi, di mana kita mempelajari tentang kehidupan Nabi Elisa sebagai penyambung kerja Nabi Elia di dunia ini pada masa kerajaan bangsa Israel dahulu. Jadi sekarang kita akan serahkan masa untuk doa penutupan yang akan dilayangkan oleh saudara Mel. Okey, mari kita sama-sama berdoa. Ya Allah Bapa dalam kerajaan syurga, kami mengucap syukur kepada-Mu Tuhan kerana kami dapat bersama di sini, berkumpul di sini, para belia di sini untuk membincangkan tentang firman Tuhan untuk pelajaran kami pada minggu kedua ini. Kami telah mempelajari tentang Nabi-Mu Elijah yang sungguh berkuasa, dan juga kami juga mempelajari tentang Nabi-Mu Elisa yang juga telah membantu untuk menyebarkan firman-Mu Tuhan. Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau sentiasa bersama dengan kami, Engkau sentiasa menjaga kami, dan Engkau sentiasa memberkati kami dalam apa buat yang kami lakukan Tuhan. Tuhan, saya berdoa agar Engkau terus memimpin kami, khasnya para belia di gereja kami sekarang, supaya kami tetap sentiasa bersama Engkau, supaya kami sentiasa tetap berpegang teguh kepada Engkau dan berjalan bersama Engkau Tuhan. Tuhan, bersamalah kami dalam hidup kami, ajarlah kami, memimpinlah kami, berilah kami kekuatan dan kesihatan dalam apa-apa yang kami lakukan, supaya ianya sesuai bagi kerajaan-Mu Tuhan. Tuhan, banyak lagi yang meminta, kami mintakan, tapi Engkau saja yang tahu Tuhan. Ampuni kami yang berdosa ini Tuhan. Semua ini saya serahkan dalam nama Yesus Kristus, jadi juru selamat semua kami. Amin. Amin.
Okey, terima kasih kepada Saudara Mel dan terima kasih juga kepada belia semebak yang bersama dengan kita di studio pada minggu ini untuk pelajaran fokus kepada Nabi. Jadi itu sahaja pelajaran dan juga perbahasan kita pada minggu ini, sehingga kita bertemu lagi pada topik yang seterusnya pada minggu yang seterusnya. Terima kasih dan kami ingin ucapkan kepada anda sekalian, semoga Tuhan memberkati anda semua dan terus bekerja untuk para belia kita. Jadi itu sahaja, Tuhan memberkati. Amin.